Nice to. Je, kan aku dah cakap. Kalau kau rasa kau teruk je. Mamat ni. Kau tengok je. Bukan tak on target. Kau tak gitu pun tahu. Kau pun tak penalti kau tahu tak? Depan lah. Keeper tengok kan. Jadi pergi training tak pergi training. Aduh, Shalu. Aduh. Seru gila kiri dah.